تحت معالجه. جهه لازم تكون معالجه وشوشه جهه زلمه بالله. Rina pasti buat. Jadi lah. Cina, siapa tim tu? Rina pasti buat. Siapa? Mana ni? Jadi jumpa ni. Siapa? Pelakar. Cikwa, cikwa. Ibu cikwa ni lah. Mana lagi? Ich muss mal hier. Wir sind das jetzt mal. Ahora aquí estoy. Me tengo que ganar el sueño. Voy a ir a la escuela.